Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah nabiyyina Muhammad ibn Abdullah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala amma ba'd. Alhamdulillah, pada hari ini Khamis 25 hari bulan 3 2021 kita dapat meneruskan pengajian kita dalam kitab Wishahul Afrah wa Isbahul Falah. Muka surat 44, babu salati al-idaini wa ma yata'allaqu bihima. Ini bab pada menyatakan sembahyang dua hari raya dan barang yang bergantung dengan dia. Maknanya hukum hakam, syarak, sunat yang berkait dengan raya, kita akan bincang secara ringkasnya di sini insya-Allah. Bermula sembahyang dua hari raya fitrah dan adha, sunnatun muakkadatun. Pelajar tanda, sunnah muakkadah. Apa makna sunnah muakkadah? Suatu tuntutan syarak yang kuat. Itu makna sunnah muakkad. Sebab tu kita ada dua kategori, sunnah rawatib muakkad, sunat rawatib tidak muakkad. Maka sunat dua hari raya ni termasuk dalam sunnah muakkadah, mana sunat yang dituntut melakukannya secara kuat. Kenapa? Sebab Nabi SAW melakukannya setiap tahun, dan Nabi juga mengarahkan para sahabat supaya berkumpul. Bermula sunat sembahyang dua hari raya itu fitrah dan adha sunnah muakkadah, disunatkan dia berjamaah. Nah, pada pelajar tanda, ini salah satu daripada sunat solat sunat yang disunatkan berjamaah. Tanda solat sunat yang disunatkan berjamaah, satu, hari raya fitrah, hari raya adha, solat istisqa minta hujan, solat gerhana matahari atau bulan, dan juga solat qiyam Ramadan. Solat qiyam Ramadan. Nah, yang lain-lain itu tidak dianjurkan supaya berjamaah. Kan? Maka solat air raya ini disunatkan berjamaah dan boleh kita solat seorang diri. Boleh. Contohnya saya, musim-musim gini, musim PKP ini, kita kena kuarantin, tak boleh pergi masjid contohnya. Kita solat di rumah kita, boleh. Ataupun uzur, tak larat nak pergi. Dan sunat juga bagi orang yang musafir. Kita travel, musafir, pagi raya, dengar ada sebelah hotel kita ada masjid, kita pergi solat. Dan hamba dan wanita. Orang perempuan disunatkan menghadiri solat hari raya. Tulis itu. Termasuk wanita haid. Wanita ni uzur, mari haid. Sunat juga dia ikut pergi tempat solat air raya walaupun dia tak solat, dia duduk kat luar untuk meramaikan perhimpunan umat Islam dan untuk mendengar nasihat daripada para khatib yang akan menyampaikan nasihat. Tetapi tiada sunat berjamaah bagi orang haji. Bagi orang haji tak sunat sembahyang raya ramai-ramai, dan jika tiada ia di Mina sekalipun. Orang duduk Mekah contoh. Ni ramai orang haji sekarang ni, dia sewa bas sendiri daripada Arafah, Muzdalifah, ataupun kalau orang kaya-kaya mahal-mahal tu dia tinggal sunnah daripada Arafah langsung dia lompat ke Mekah. Ada juga perangai lagi tu. Bayar mahal, package VIP hotel tapi tidak VIP sunnah. Ada. Jadi kita tegur dah ni. Package VIP 5 bintang hotel tapi tidak 5 bintang pelaksanaan haji, sebab dia tak ikut lorong khuzu anni manasikakum. Kita tak kata tak sah, tapi mereka meninggalkan sunnah. Baik. Kenapa orang haji tidak sunat? Kerana masyghul. Tulis pelajar. Masyghul makna sibuk. Sibuk ia dengan pekerjaan haji. Maka sunat ia sembahyang seorang diri jua. Kalau nak solat juga sembahyang seorang. Ataupun setengah ulama kata langsung tidak ada solat sunat bagi orang haji. Kita kata wallahu alam. Dalam kitab ni kata ada. Kalau nak buat, buat seorang-seorang. Baik. Bilakah waktu? Tanda.
Dan waktu keduanya, dua solat itu daripada naik matahari, mana terbit naik matahari dipanggil syuruq. Syuruq kita kena tunggulah sekejap lepas daripada waktu larangan, 15 minit lepas syuruq. Sekarang ni syuruq 7:15, mana 7:30 kita boleh solat. Tetapi sunat ditakhirkan sehingga matahari naik segala. Kita lewat sikit baguslah, sempat lagi orang nak datang kan, masa ada. Dan berkekalan waktunya hingga gelincir matahari sampai ke Zuhur. Masuk Zuhur hari raya, tamatlah solat raya. Lepas mayat Zuhur, orang tak mayat raya dah, habis dah tempoh dia. Maka sembahyangnya dua rakaat diniatkan hari raya fitrah atau adha. Kita mayat itu kita niat apa? Niat mayat raya fitrah ataupun adha. Kita niat dalam hati kita, usalli raka'ataini sunnat idil fitri, usalli. Niat dalam hati kita, aku semaya sunnat idil fitri, aku semaya sunnat idil adha, lillahi ta'ala, sesama-sama. Allahu Akbar. Maka sekurang-kurangnya sembahyang dua rakaat seperti sunnat wuduk jua. Kalau kita tanda pelajar, ini penting ni. Kita tak pandai nak solat format raya yang rasmi, tapi kita pandai solat sunat macam solat wudu. Solat sunat kita buat sekarang ni sah mayat. Boleh kita solat. Dan yang akmalnya, yang sempurnanya, bahawa ditakbir pada rakaat yang pertama 7 kali, kemudian daripada membaca doa iftitah dahulu, membaca doa iftitah dahulu daripada membaca auzubillah, maka takbir yang 7 ini lain daripada takbiratul ihram dan lain daripada takbir rukuk. Kita takbir Allahu Akbar, niat aku solat air raya, kemudian kita baca doa iftitah Allahu Akbar kabira, habis doa iftitah kita pun takbir Allahu Akbar, Allahu Akbar 7 kali. Nah, itu dia panggil sunnah. Maka hendaklah diangkatkan dua tangannya pada tiap-tiap yang 7 ini seperti takbiratul ihram. Kita angkat, angkat tangan. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Dan sunat dibaca antara tiap-tiap dua takbir, subhanallah, walhamdulillah, wa la ilaha illallah, wallahu akbar. Allahu Akbar. Subhanallah, alhamdulillah, Allahu Akbar, Allahu Akbar gitu. Dan jika syak ia pada bilangannya, berapa aku ya? 6 ke 7, hendaklah mengambil dengan yang sedikit. Jadi 6 tambah 1 lagi. Dan hendaklah ia mengikut imamnya pada barang yang didatangkan dengan takbir. Kita ikut, berapa kali imam takbir ikut je lah. Dan jika kurang atau lebih sekalipun. Dan kata qil, pelajar tulis, kalau kata qil itu ada pandangan yang kedua. Itu makna kata qil. Tak ada nama orang qil. Aqil adalah, ni aqil. Kerajaan aqil lah. Tapi qil tak ada nama begitu. Cuma kalau kata dalam kitab Jawi, tanda. Dalam kitab, kalau kata qil maknanya kata sebahagian ulama. Itu terjemahan dia. Jangan mengikut akan dia padanya lebihnya. Kalau imam tu terlupa dia buat 8 kali, kita buat 7 je. Tak tahannya kita lupa juga. Betul tak? Kita pun tak tahu berapa. Kalau imam gomor 12, kita 12 juga jawab dia. Dan kemudian daripada takbir yang sebut membaca ia a'udzubillahi minasyaitanirrajim dan baca al-Fatihah. Dan dibaca pada rakaat yang pertamanya surah Qaf atau surah Subbihisma rabbikal a'la. Tak ingat? Atau baca qul ya ayyuhal kafirun, apa yang peliknya, tak ingat, baca Fatihah saja senyap boleh. Dinyaringkan segala bacaannya lain daripada iftitah dan auzubillah. Iftitah slow, auzubillah slow, tapi waktu takbir Allahu akbar tu kena kuat.
Dan takbir pula rakaat yang keduanya 5 takbir, lain daripada takbir qiyam dan takbir rukuk. Dan diselangkan antara tiap-tiap 2 takbir dengan tasbih yang tersebut ia tasbih hadal subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah akbar. Kemudian dibaca auzubillah dan Fatihah dan surah iqtarabatis sa'atu wan syaqqal qamar atau surah hal ataka hadisul ghasyah ataupun surah al-ikhlas boleh berlaku. Dan dinyaringkan segala bacaannya habis. Dan disunat sunat dibaca 2 khutbah. Kemudian daripada sembahyang, jika sembahyang berjamaah, maknanya kita solat dulu baru kita khutbah. Dan sunat diajar oleh imam akan mereka itu hukum fitrah pada hari raya fitrah dan hukum udhiyah, hukum kurban pada hari raya kurban. Dan dimulai pada permulaan khutbah yang pertama 9 takbir berturut-turut, iaitu Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar 9 kali. Dan takbir pula pada awal khutbah yang kedua 7 takbir berturut-turut. Khutbah pertama 9, khutbah yang kedua 7. Syahdan. Pelajar-pelajar kalau tengok kata syahdan mana ada tajuk lain, dia nak pindah tajuk. Bermula takbir raya, tulis tepi kita, takbir hari raya. Solat kita sudah dah. Kita nak takbir pula ni. Bermula takbir hari raya itu terbahagi ia 2 bahagi. Pertamanya takbir mursal. Pelajar tulis. Buat bagi. Takbir mursalun. Apa nama mursal? Iaitu takbir yang tiada mengiringi sembahyang. Maknanya kita bila-bila ya kita duduk Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar. Sambunglah nak gaya. Kuat. Nah, ini dia panggil takbir mursal. Mana takbir? Bila kita nak takbir, teringat kita takbir. Yang kedua, takbir muqayyadun. Letak bagi muqayyadun, iaitu takbir mengiringi sembahyang. Lepas kuala semaya subuh, ma'zuhu asa sorak. Maka bila ke waktu ni? Ha, tengok. Dan sunat takbir mursal bagi laki-laki dan perempuan. Perempuan takbirlah pelan-pelan, jangan duduk berlagu. Dan bagi orang yang di negeri, orang tak musafir di negeri, dan orang yang bermusafir, dan orang yang merdeka, dan sahaya lain daripada orang haji. Orang haji disunatkan baginya talbiyah selama mana ia di dalam ihram. Maka apabila sudah ia tahallul, tak bagi tahallul, mana dia buka ihram, selesai ada sebahagian daripada kerja haji dia tu, itu dia panggil tahallul. Sunat baginya takbir. Ha. Maka sunat bagi sekalian yang tersebut itu takbir dengan mengangkatkan suara pada rumahnya. Doa atau rumah kita takbir Allahu Akbar, Allahu Akbar. Dan pada jalan raya, kita berjalan tengah jalan, Allahu Akbar, Allahu Akbar jalan. Biar orang di pasar-pasar dengar, dia pakai ikut belakang. Dan pada masjid dan pada pasar, daripada jatuh matahari pada malam 2 hari raya fitrah dan adha, berkekalan ia hingga takbir imam sembahyang raya dan yang sembahyang seorang diri hingga takbiratul ihram, dan yang tiada sembahyang hingga gelincir matahari. Maknanya daripada malam raya kita mula takbir, takbir. Dan lapak takbirnya Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar, La ilaha illallah, Wallahu Akbar, Allahu Akbar, Walillahil hamd. Kemudian ditambahkan, kemudian daripada 3 kali, lepas pada 3 kali takbir, kita tambah pula doa yang kita baca dah ni, kan? Selalu kita baca
Allahu akbar kabira walhamdulillahi katsira wa subhanallahi bukratan wa asila la ilaha illallah wa la na'budu illa iyyah mukhlishina lahud-din walau karihal kafirun la ilaha illallah wahdah shadaqa wa'dah wa nasara 'abdah wa hazamal ahzaba wahdah la ilaha illallah wallahu akbar. Ada tiap roh itu dipanggil zikir. Makna dia panjang lah, kan? Ambil sekat dulu. Kemudian anda belajar. Dan sunat ke nak tahu makna juga tak? Bau sedap. Allahu Akbar, segala puji Allah Taala, Allah Maha Besar, sebesar-besarnya. Kabira, walhamdulillahi katsira, dan segala puji bagi Allah sebanyak-banyaknya. Bukratan wa asila, Maha Suci Allah Taala siang dan malam. Tiada dan maka tiada Tuhan yang berhak disembah kecuali Allah. Kami tidak menyembah kecuali kepadanya, ikhlas beragama baginya, walaupun orang-orang kafir membenci. Tiada Tuhan melainkan Allah sahaja. Ia membenarkan janjinya, menolong hambanya, mengalahkan segala puak-puak itu bersendirian, puak-puak azab, hok nak menyerang Nabi di Madinah. Tiada Tuhan yang berhak disembah melainkan Allah, dan Allah itu Maha Besar. Baik, tentang takbir raya ini kita dah hurai panjang dah dulu dalam siri pengajian kita di kitab Muqtamad dan juga kitab yang lain. Boleh tengok di sana. Kitab kita ni ringkas, saya nak ringkas. Baik. Dan sunat takbir muqayyad. Apa dia muqayyad? Takbir ikut waktu solat. Itu mana muqayyad. Pada hari raya Adha mengiringi tiap-tiap sembahyang fardu tunai atau qada dan mengiringi sunat rawatib, sunat qabliyah ba'diyah tu, dan sunat mutlak, dan sembahyang jenazah, dan sunat tahiyatul masjid, dan sunat wudu. Asalkan kita solat ya, takbir. Bermula dari bila? Untuk raya Adha. Tanda pelajar. Ini untuk raya Adha. Raya fitrah kita mula daripada malam raya. Lepas maghrib mula. Tapi raya Adha bermula daripada subuh hari Arafah. Hari Arafah ni hari 9 Zulhijjah. Sehingga jatuh matahari, sehingga maghrib hari tasyrik. Maghrib hari tasyrik, nu hari 13. Hari tasyrik ni ada 11, 12, 13 Zulhijjah. Maghrib hari tasyrik barulah tamat tempoh. Bagi yang lain daripada orang yang haji, orang yang tak buat haji. Adapun orang haji, ia takbir daripada zuhur hari nahar. Tanda pelajar. Hari nahar itu mana hari raya korban. Hari nahar. Hingga jatuh matahari hari tasyrik. Dan tiada takbir muqayyad bagi hari raya fitrah. Sebab apa? Dengar ni pelajar. Sebab apa tak ada takbir muqayyad hari raya fitrah? Sebab tak ada ke kita? Tak sempat, dia kata. Maka tiada sunat takbir mengiringi tiap-tiap sembahyang malam hari rayanya. Tak ada. Dah waktu maghrib baru tengok anak bulan. Kadang-kadang Isya tak tahu lagi. Itulah wallahu alam. Yang pentingnya kalau tak ada muqayyad kita guna mursal, takbirlah. Bolehlah. Baik. Dan sunat mandi bagi dua hari raya. Sunat mandi. Kita nak pergi raya ke tak nak pergi raya ke, orang perempuan haid ke nifas, sunat mandi. Kerana raya. Diniatkan sengaja aku mandi, sengaja aku mandi hari raya. Niat mandi, aku niat mandi sunat Idul Adha, Idul Fitri. Maka masuk waktu mandi dengan setengah malam. Setengah malam gak malam raya boleh dah nak mandi untuk raya. Tetapi sunat ia mandi kemudian daripada fajar lepas subuh. Dan sunat memakai seelok-elok yang ada padanya pakaian.
dan mengerakkan kuku dan menghilangkan bau-bau yang jahat, bau tiup masam, tiup masam ke tiup angin. Mana sedap tiup masam ke tiup angin? Mana senyum budak-budak? Bau tiup entah bau tak jahat belaka lah, tak usah duduk main. Dia gini ya kan dia. Kalau tiupmu sendiri sedap. Masam ke angin, betul tak? Dua kali senyum. Oh. Kalau orang okay, busuk belaka tak usah duduk buat. Dan dipakai bau-bauan dan sunat pergi ke masjid pagi-pagi kemudian daripada subuh lain daripada imam. Ada setengah orang ni dia pergi subuh pakai tak balik. Ada juga. Lain daripada imam, imam sunat pergi kedian supaya mengambil tempatnya. Dan bahawa hadir imam pada waktu sembahyang dan sembahyang pada masjid. Dalam kitab ni kata sembahyang di masjid, semaya raya di masjid terlebih afdal dan sunatnya yang lain daripada ini. Bagi tuan kita ni dia kata semaya raya di masjid lebih afdal. Tapi kalau tengok zaman Nabi sallallahu alaihi wasallam, Nabi tak solat di masjid dia. Walaupun solat di masjid Nabi, pahala dia 1000. Nabi solat di mana? Solat di musalla, musalla al-Eid. Sekarang ni musalla al-Eid terkenal dengan nama Masjid Ghamamah. Masjid Musalla di Madinah. Kita duduk di Babu Salam, tengok belah kanan nampak masjid, baju dia hitam, piyah putih. Dia punya dom tu putih, dia punya kubah. Itu tempat Nabi maya gaya. Sampai hari ni ada tempat. Wallahu'alam, Tuan Syekh kata-kata lebih afdal semaya di masjid. Sebab apa? Sebab boleh jadi tempat kita hari ni, masjid sudah luas, orang nak berkumpul bersenang, suasana kita ni hujan tak menentu. Wallahu'alam. Tapi kalau kita boleh buat di padang lebih baik, meriah nampak suasana. Kita tengok ramai lautan manusia. Ya, insyaAllah kita kata dua-dua boleh lah. Tengok keadaan, tengok suasana. Jangan pula kata orang solat di masjid ni tidak ikut sunnah lah. Ini ada setengah orang, oh tak, kami hari ni tahun ni alhamdulillah beraya ikut sunnah sebab solat di padang. Jadi para ulama kata sunnah afdal maya di masjid. Ada khilaf di situ. Tak boleh kita nak hukum satu je. Nah. Baiklah. Kata Tuan Syekh pengarah kita ni, dan sunat-sunat yang lain daripada ini hendaklah dituntuti pada kitab-kitab yang panjang. Kata Abu Anas, tulis. Kata Abu Anas, saya tengok, saya lihat kuliah kita, rakaman kuliah kita ataupun kitab yang kita baca, huraian panjang tentang solat air raya ni dalam kitab Al-Mu'tamad Fiqh Mazhab Syafi'i yang kita khatam di masjid kita ni alhamdulillah, ataupun ringkas sikit Fiqh Manhaji, ataupun ringkas lagi dalam kitab kita Mistiqah Hadis dan lain-lain kitab lah. Wallahu alam, tapi rasanya muktamad tu lebih tersusun ataupun Fiqh Manhaji. Tamatlah kita insyaAllah dalam siri akan datang kita solat gerhana pula babu salatil kusuf. Subhanakallahumma wa bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaih wa sallallahu ala nabiyyina muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in walhamdulillahi rabbil alamin. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.